Jabatan Kemajuan Orang Asli Jakua Gua Musang Kelantan memantau perkampungan orang asli di daerah itu susulan kes pertama kematian seorang warga emas akibat jangkitan COVID-19 selain 62 individu yang lain menjalani kuarantin. Kampung terbabit termasuk Pos Hendrop, Kampung Sendrop dan Pos Tuel kini dikawal daripada dikunjungi orang luar. Pihak Jakua memantau 500 penduduk orang asli yang menetap di lodging. Selain bekerja di Cameron Highlands sebagai pekebun sayur dan pekerjaan lain. Aktiviti itu selain kehadiran pekerja ladang sayur di kawasan berkenaan yang dikhuatiri mengakibatkan penularan COVID-19 ke kawasan penempatan orang asli. Kebanyakan kampung-kampung yang terlibat, kampung orang asli lah, di Gua Musang ni pun memang mematuhilah arahan yang dikeluarkan oleh Ketua Pengarah dalam konteks mengawal kemasukan orang luar ke kampung dan juga mengawal aktiviti-aktiviti ekonomi di kampung bagi menyekat penularan ataupun kemasukan unsur-unsur luar. Ahad lalu, seorang lelaki suku Temiar berusia 70 tahun dilaporkan sebagai mangsa orang asli pertama meninggal dunia akibat COVID-19 di Gua Musang. Setakat ini, 6 kes positif COVID-19 dilapor membabitkan kejadian itu.